Pada sidang media sama, Khalid menegaskan tidak berminat untuk mengetahui senarai calon-calon bagi menggantikan beliau. Malah beliau tidak mencampuri urusan pemilihan menteri besar yang baru. Oh, saya tak boleh terlibat. Dalam perkara ini, saya telah meminta supaya tidak saya terlibat kerana saya ada kepentingan dalam hal ini. Jadi oleh sebab itulah saya merasa lebih baik saya hanya diberitahu tentang keputusan-keputusan yang dibuat. Tak tahu. Saya pun tak nak ambil tahu.